Biasa dengar tak orang kata sebagai rusuhan Natra atau tragedi berdarah Natra yang berlaku pada tahun 1950 di Singapura? Siapa sebenarnya Natra ni? Seorang budak kecil tapi setelah menyebabkan berlaku rusuhan di banyak negara, bukan tanah Melayu je tapi banyak negara. Okey, Natra ataupun nama sebenarnya ejaan dia Nadra, N-A-D-R-A, Nadra Ma'ruf, ataupun nama Belanda dia Bertha Herto atau Herbedina Maria Herto. Okey, dia ni lahir dekat Jawa Barat, Indonesia, ketika itulah penjajahan Belanda di Indonesia. Lalu ketika Jepun masuk Indonesia, ayah dia ditangkap. Ayah dia seorang askar Belanda, ditangkap. Jadi mak dia seorang Belanda, bagi budak ni kecil lagi kepada Cik Aminah Muhammad, seorang wanita Terengganu, bangsawan. Dia kerja di Jepun. Jadi sebabkan dia pandai cakap Jepun, dia jadi translator kepada askar Jepun dekat Indonesia. Cik Aminah, seorang wanita Melayu, membesarkan Natra ni atau Nadra ni daripada kecil dengan cara Islam, dengan cara adat Melayu, dan ini dipersetujui oleh ibu kandung Natra. Kemudian pada tahun 1945 berlaku macam rusuhan lah di Indonesia, dan Cik Aminah ni nak bawa Natra balik ke Kemaman, Terengganu. Waktu nak balik tu, dia tepekkan dekat muka Natra ni dengan arang, tak bagi nampak orang putih. Sebab tentu kebencian terlalu tinggi sampai apa? Rusuhan nak bunuh lah orang Inggeris dekat Indonesia. Kemudian lepas ayah kandung Natra ni dibebaskan daripada penjara, dia nak balik anak dia. Kemudian Cik Aminah ni mestilah dah sayang anak yang dia dah didik dengan agama Islam, didik dengan adat Melayu, dan Natra ni pun sangat-sangat selesa. Ayah dia, seorang Belanda ni, mula menjejaki Natra dia di mana, dan akhirnya seorang pegawai British dapat kesan Natra ada di Kemaman, Terengganu. Dan atas muslihat ayah kandung dia, Cik Aminah membawa Natra ke Singapura. Ketika di Singapura, berlakulah beberapa siri di mahkamah untuk menentukan penjagaan hak anak antara Cik Aminah ataupun ibu kandung dia, iaitu orang Belanda. Sampai di Singapura, Natra ni diletakkan dekat pusat kebajikan. Dan kalau kita tengok, Cik Aminah ni bukanlah seorang Melayu yang lekeh, dia memang seorang bangsawan lah, duit banyak. Okay, bila dia fight-fight kat mahkamah, dia menang, dia ada hak menjaga Natra. Kemudian Cik Aminah ni, dia rasa takut, dia rasa trauma lah bila anak dia tu nak di, bila anak angkat dia tu nak diambil oleh mak kandung dia. Atas rasa trauma dia tu, dia kahwinkan Natra dengan Mansur Adabi. Kesilapan Cik Aminah satu je kalau dari sudut undang-undang, iaitu dia kahwinkan Natra dengan Mansur Adabi dekat Singapura, yang mana time tu Singapura pakai undang-undang penjajah, undang-undang Inggeris. Kalau dia bawa sikit je Natra kahwin dekat Johor, tak ada isu. Sebab Natra time tu pun 13 tahun, Mansur Adabi pun lebih kurang 20 tahun, kini beza. Mak dan ayah kandung Natra ni tahu dia dikahwinkan, dia bawa lagi sekali kes ke mahkamah. Ini melanggar undang-undang di Singapura lah. Untuk kali kedua siri di mahkamah, tewas Cik Aminah Muhammad, dan anak tu perlu dipulangkan kepada mak ayah kandung dia. Sebab apa? Sebab kahwin di bawah usia lah. Waktu inilah berlakunya konflik. Konflik sebenarnya, kisah Natra ni, dia bukan setakat konflik antara hak penjagaan anak. Dia konflik antara agama, konflik antara budaya, budaya barat dan budaya timur. Sebab apa boleh jadi konflik? Media tentu ambil kesempatan dengan kisah Natra ni, yang mana diorang sebarkan gambar dekat paper, Natra ni melutut dekat patung Virgin Mary, Natra ni macam dah dimurtadkan. Padahal orang Melayu tentu tak ada masalah pun pasal hak penjagaan anak. Orang Melayu hormat je keputusan mahkamah. Tapi bila sentuh bab akidah, ditambah dengan surat khabar yang memperhangatkan lagi kisah ni, sampaikan orang Melayu sangat-sangat marah. Orang Melayu daripada merata tempat berkumpul di Singapura. Demi apa? Demi menjaga akidah seorang budak. Natra ni, waktu dibawa balik di Belanda, dekat airport Belanda tu pun, orang Kristian dekat sana buat himpunan. Isu Natra ni, diorang merasakan kemenangan bagi agama diorang. Ha, sampai tahap macam tu. Lepas tu, kata Datin Fatini Yaakob, penulis buku Natra, kalau kita tengok tarikh 1950 tu, di semua surat khabar seluruh dunia, semua muka depan cerita pasal kisah Natra. Ha, di mana time tu mengangkatlah nama Malaya. Ada yang menganggap orang Melayu sebagai ekstremis agama. Padahal kalau kita tengok tadi, media yang memperhangatkan. Yang paling perit lah untuk ditangguh oleh Natra ni, dia kesian. Budak ni, bagi saya Natra ni seorang yang kesian lah kepada dia. Sebab dia daripada kecil, dia ni ibarat macam tak ada pilihan hidup. Dia nak hidup cara Islam, nak hidup cara Melayu, dipaksa untuk kembali. Dia tanya, waktu kat Belanda tu, dia tanya lagi arah kiblat, dia tanya kat mana masjid, dia tanya Telekung. Dan dekat Belanda tu disorok semua-semua ni. Dia pergi sekolah pun polis jaga, kini sangat-sangat dijaga. Supaya apa? Supaya Natra ni lupakan 100% kepada Islam. Kat sana dia kahwin lain. Dia kecewa dapat berita yang Mansur Adabi kahwin lain. Padahal Mansur Adabi kahwin lain sebab ada orang hantar surat dekat dia menyamar sebagai Natra. Kata yang dia dah tak cintakan Mansur Adabi, dia dah benci tanah Melayu, dia dah tak fikir dah pasal tanah Melayu ni. Natra ni, dia punya tahap kesedihan dia sampai dia ada kes dia nak bunuh, cubaan bunuh suami baru dia kat Belanda, ada cubaan nak bunuh diri. Sangat-sangat perit. Sehinggalah Natra meninggal dunia pada tahun 2009 pada usia 72 tahun. Isu tragedi Natra ni kita boleh tengok banyak dari sudut law. Budak law boleh tengok dari sudut law, dari sudut macam-macam lah. Antara poin yang paling penting, jangan sesekali usik benda yang telah kukuh dalam perlembagaan negara kita. Jangan usik lah berkaitan agama, jangan usik berkaitan benda-benda asas bagi negara kita. Supaya apa? Supaya rakyat kita hidup lebih aman, damai dan makmur.